ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده لا شريك له الذي صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا وسيدنا محمد الذي لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والهداية والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء ويوم الهداية ويوم القيامة. أما بعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله والسمع والطاعة لعلكم تفلحون يوم القيامة. قال الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة الحديث، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang mulia semua maulana maulana dan para guru-guru yang memimpin anak-anak pelajar di seluruh, dan para ustaz-ustaz, para guru-guru tahfiz, semua semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada semua setiap pihak, setiap bahagian, baik imam-imam, khatib-khatib, bilal-bilal, semoga diberi taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada semua pihak, pemimpin-pemimpin masyarakat daripada atas hingga ke bawah, sama ada Nayuk Isban, dan kepada seumumnya pemimpin kampung, kamnan-kamnan, neban-neban, Nayuk-nayuk abata, pucuai-pucuai semua, dan kamakan-kamakan, dan ahli jawatan semuanya, terlebih utama sekali di antara lainnya ada Raja Negeri kita hadir juga, Puan Arat Kawan hadir di sini walaupun kita belum kenal. Itu semua turut hadir sebenarnya lebih dulu sebelum daripada kita mengeluarkan sedikit perkataan. Saya sendiri pun tak disengko-sengko. Ini semua adalah takdir dari Allah.
dengan permintaan daripada Amir kita Ustaz Mahmud dan juga Bapa Haji Abdul Rahman kita, minta dengan besar hati walaupun 5 minit. Dan lebih dulu pihak saya minta maaf kerana tak layak dan tak sesuai untuk nak duduk di hadapan yang sebegini. Sebabnya para umum semua datang dari bukan dalam negeri, di luar-luar negeri ada. Dan orang yang berjawatan tinggi semuanya ada walaupun kita tidak kenal. Tapi semuanya duduk di bawah semuanya. Tapi kami di atas ini semuanya. Tapi kita jangan ingat ini pandangan zahir saja. Sebenar pada hakikat sama saja. Tapi kebiasaan dalam Islam kita pun disuruh begitu. Tengok bila khutbah dinaikkan mimbar kerana masyarakat ramai nak melihat. Dan Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam kalau dulu pernah dia mengajarkan umatnya, nasihat umat, duduk bersama-sama. Macam guru-guru kita juga mengajar duduk bersama-sama murid sama tinggi. Tapi akhirnya diminta pada Nabi SAW supaya dibuat ke sedikit tempat tinggi. Dipanggil musbabah. Supaya pandangan yang jauh itu mudah dilihat. Tapi kita ingat walaupun kita diangkat ke atas pantas, walaupun kita naik di atas mimbar, ini pandangan tu saja. Tapi hati adalah sama rendah je. Ya Allah, man faqadha Allah, man tawadha'a lillah, rafa'a Allah. Siapa rendah diri betul-betul kerana Allah, Allah akan mengangkatnya. Sebaliknya, waman khafadha, waman takabbara khafadahullah. Siapa rasa besar dan megah, Allah akan menjatuhnya. Khafidhatur rafi'ah. Hari kiamat selain diperanlain pada dinamakan kiamat, dinamakan juga khafidhah rafi'ah. Kan kita ingat iza waqa'atil waqi'ah sampai kepada ayat khafidhatur rafi'ah. Hari kiamat menjatuhkan orang yang sombong dan hari kiamat mengangkatkan orang yang bersifat rendah. Sebagaimana Maulana tadi semua sebut semuanya. Dan bagi saya sendiri pun tidak nak memanjakan sangat sebabnya segala-gala yang disebut oleh Maulana tadi semua dah mencukupi. Sudah merakumi. Tapi yang paling penting, paling penting kita sekali ialah dapat kita berkumpul macam ini. Biasa kita berhimpun sebegini ramai, lalunya kita di Arafah, di Mina, tapi di hari ini di Tasik. Masya Allah, Masya Allah, ini dengan takdir dari Allah. Allah bukakan dengan suka hati, bukan kerana sesuatu benda lain. Dengan betul-betul sanggup main duduk begini di tengah panah dalam satu arti mujahadah yang kita panggil ini. Nah, sanggup main duduk begini. Walaupun kita dengar sekaligus, nah, kita tak reti, tak faham semuanya. Walaupun sebegitu, semoga hari ini kadang-kadang kita tak faham. Semoga lain kali Allah memberi faham. Karena yang memberi itu ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Itulah di antara lainnya. Maka hari ini kita syukur kebesaran, keagungan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dapat kita berkumpul. Dan bukan ini saja, ini dikata seolah-olah kata ini sebagai ibtidak, sebagai permulaan. Dan insya-Allah kemungkinan berapa-apa kali lagi akan berhimpun di tempat yang seperti ini, insya-Allah. Amin ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله تم بارك الله فيك يا تنام تدوك فاي تدوك لما جاء في الكامل شكال และทางผู้นำศาสนาผู้นำทางราชการทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับท่านพลตรีสัจพลหรือผู้พันแท้และบรรดาผู้นำองค์กรทุกองค์กรท่านนายกอบต.ท่านเสด็จบ้านท่านศาสนาท่านอิหม่ามพันศิริราชและครูบาอาจารย์ทุกคนอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็ว่าท่านเองในการคิดมาก่อนที่จะมีโอกาสนั่งอยู่ตรงนี้แต่เนื่องมาจากรับคำขอร้องจากท่านอุสมานมุนและบอฮาจีอัสรอห์มาให้หาเวลาสัก5 นาทีหรือ10 นาทีมาพบปะพวกเราท่านมาอยู่ณตรงนี้ถึงแม้จะท่านสถานที่ท่านอยู่นั้นเป็นที่สูงแต่นั่นเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ภายนอกเท่านั้นเองในการแท้หรือหักหรือความเป็นพี่น้องนั้นเราทั้งหลายต้องเทียมกันในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบางครั้งก็นั่งอยู่กับพื้นพร้อมๆกับซอฮาบะห์แต่บางครั้งบางโอกาสท่านนบีก็จะนั่งที่สูงเพื่อจะให้เป็นที่ปรากฏให้ทุกคนได้ฟังได้เห็นท่านอย่างชัดเจนเราจะอยู่ที่ตรงไหนก็แล้วแต่ที่ต้องมีเสมอในจิตใจของเรานั้นก็คือการรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัดสินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันตะวะอัลลอฮ์ฟะอูบอใครก็ตามที่เป็นคนที่มีความรู้สึกต่ำต้อยคนคนนี้แหละอัลลอฮ์จะยกเขาให้คนยิ่งสูงเข้าไปอีกแต่ตรงกันข้ามมันตะกับบะรอผู้ที่มีความยิ่งยโสนึกว่าตัวเองเป็นคนใหญ่คนโตเขาพ่อตะวะอัลลอฮ์คนเหล่านี้จะถูกทับอัลลอฮ์ทำให้เขาต่ำต้อยปรากฏการโตหรือเป็นคนสูงหรือคนต่ำนั้นในโลกนี้มันเป็นแค่เวลาอันชั่วและเวลาสั้นๆเท่านั้นเองแต่ที่เราพึงสังวรตลอดเวลาก็คือในโลกหน้าวันกิยามะห์นั้นไม่ใช่เป็นวันธรรมดาวันโลกนั้นไม่ใช่เป็นวันธรรมดาแต่เป็นวันที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กล่าวกุรอานว่าข้อพุทธตุรอฟิอันวันที่อัลลอฮฺจะให้คนหรือมนุษย์หลายคนนั้นเป็นคนที่ต่ำต้อยและอีกคนหลายคนเป็นคนที่สูงส่งภาพอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราพึงและมีตลอดเวลาอัลฮัมดุลิลลาห์บับบอได้กล่าวอีกว่าสิ่งที่ท่านได้ฟังจากคำแนะนำของพวกผู้สวดในวันนี้ถือว่าครบทุกองค์ความรู้ที่เราพึงทราบพึงรับรู้ท่านนี้อาจจะบางอาจเพิ่มเติมมากกว่านั้นอีกไม่ได้แล้วแต่ถึงจะเป็นข้อเตือนใจกับเราวันนี้หนึ่งประการนั่นเองนั่นก็คือเราได้มีโอกาสมารวมตัวกันตรงนี้ซึ่งเป็นการรวมตัวซึ่งหาได้ไม่ใช่ง่ายเลยในโลกนี้การรวมตัวคนเป็นแสนชนิดเนี่ยระดับเรามุสลิมนั้นจะมีก็คือที่มักกะฮ์มีที่อาราฟะฮ์มีที่มินาถ้าไม่สถานที่เราเนี่ยคงจะมีโอกาสรวมตัวกันแบบนี้ไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นการรวมตัวของเราวันนี้เป็นการเลือกพิเศษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเราทั้งหลายมีอย่างเดียวที่ต้องทำก็คือต้องชูกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากนะและการเริ่มต้นครั้งการรวมตัวในวันนี้ที่ตาเซเป็นการเริ่มต้นขั้นแรกของเราและเราก็ขอดอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเมื่อมีครั้งแรกก็ให้มีครั้งต่อไปและจะให้มียิ่งใหญ่มากกว่านี้อาเมนก็หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงรับความตั้งใจของพวกเราทุกคนอาเมนbegitulah sedikit nasihat dan beri peringatan kepada kita semua yang sudah menjadi semesti bila kita duduk dalam satu tariqah, dalam satu jamaah, mesti kita ada peraturan, adab-adab dan tertibnya sebagaimana disebut oleh Syekh Maulana tadi. Begitulah kita contohnya kalau kita duduk di kampung, kita ada imam, kita ada khatib dan bilal. Dan imam khatib bilal itu, kita juga buat pengusulan supaya ia menjadikan imam kita.
maka imam ni kelima asal imam daripada perkata om, amma ya ummu, om arti ibu. Bila ibu adalah arti juga ikut, sebab imam juga diartikan muttaba', ialah ikutan bagi kita segala makmumnya. Maka kita makmum makna pengikut-pengikut. Cuba tengok contoh, seketika kita sembahyang, ketika kita sembahyang berjamaah, imam hanya satu saja di tepi kampung. Tapi berapa juta makmum, liung makmum di pak keliling bulat semua tu ikut hanya satu imam saja. Sebab tu gelaran imam tu besar kedudukannya. Apabila begitu menjadi wajib di atas kita makmum mesti taat. Dan mesti mutaba'ah. Mesti kita ikut tapi dengan kait bukan mutlak. Selama imam itu tidak melakukan kesalahan dari segi syariat. Kita contohnya, kalau kita dalam semayat. Semayat zuhur rakaat secara tamam. Apabila imam bangun rakaat yang kelima, kita sudah nyata bahawa ini lebih. Adakah kita diwajib taat juga, turut juga? Jawab sekali kita tahu, mesti tidak. Hanya disunat bagi kita apa? Tambih jaga. Subhanallah. Subhanallah. Kalau imam kemaizan ikut bahawa dia ada tersalah, dia sendiri turun. Katakan kalau imam tetap turun juga, kita jaga subhanallah pun, kita hanya tunggu. Tak payah kita mufarakah, tak payah kita berceraikan imam. Jangan gaduh kita bercerai, nanti menyesal kemudian. Sebabnya kita nak fadilat jemaah dari awal semayang hingga ke salam. Peluang untuk kita ada lagi imam bangun rekat yang kelima, kemungkinan dia terlupa. Kita ingat tak harus diikut sebab dia lupa. Dan ketiga, kemungkinan imam bangun itu sengaja. Tapi kemungkinan dari diri dia syak tiga keempat. Maka hukumnya untuk menjadi kejihad wa'id, kena pakai yang yakin. Tiga keempat, yakin ialah tiga. Maka imam bangun satu lagi. Sengaja dia bangun kerana nak menyempurnakan. Walaupun wakil lima. Kita tahu kata dia bangun lebih. Kita tak ikut. Tapi tak ikut bukan arti kita menentang dia. Hanya tak ikut bangun, tapi ikut kita tetap. Walaupun dalam keadaan duduk pun nama duduk mengikutnya. Bila dia rokok, istidak, sujud sudah, dia duduk tayak bersama dengan kita. Dia beri salam, kita sunat sujud sawi. Kalau dia sujud sawi, wajib kita sujud sawi kerana mutabakah. Begitulah kita duduk di dalam tarekah. Kita ada murabbi, kita ada guru, ada yang mendidik. Kalau anak pelajar, turut guru yang mengajar. Kita ada tarekah, ada murabbi yang mentarbiahkan. Begitulah kita duduk dalam jamaah. Kita ada amir. Kita mesti ta'ah, patuh ikut cara yang diaturkan oleh amir itu. Begitulah kita jadi makmum. Dengan tak boleh kita nak musabakah dengan imam. Nak berlomba dengan imam. Lakum dinukum waliyadin Allah. Makmum pergi dulu. Panggil berlomba bukan mengikut imam. Sedangkan dalam hadis pertama, yaksya ahadukum. Tidakkah bimbang takut seorang kamu? Ayyarfa'a ra'sahu qabla al-imam. Bisujud, birukwa' wa sujud qabla al-imam. Tidakkah kamu rasa bimbang bahawa kamu angkat kepala kamu pada ketika sujud imam sebelum angkat mengangkat? Imam belum angkat daripada rokok kamu angkat? Takkah kamu bimbang takut? Ayyaja'alallahu ra'sahu ra'sa himari. Bahawa Allah menjadikan kepala imam itu jadi kepala himar. Sebab bangun dulu. Imam Allahu Akbar. Dia Allah. Imam tak ada sami Allah, dia bangun dulu. Tidakkah takut bahawa Allah menjadikan kepalanya kepala himar? Mari ini sebagai satu tauhid. Suatu tarhid supaya naklah kita jaga. Sebab itulah kita jadi imam disuruhkan nyaring dalam mengintiqalkan. Intiqalah Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Kalau sekiru suara kita tak sampai kepada makmum semua, berkhanak kepada mubalil. Supaya
semahyang kita nampak teratur. Nah, tidak jadi bongok bengi dulu ke dia. Tak iman tak pakai, hanya pakai dia. Tak iman tak turun-turun dulu, jadi rupa belombok. Rupa tewas mutu. Gitu. Ini, panggil-panggil kata, dalam satu, kita duduk dalam satu tarekah, dalam satu jamaah. Sebagaimana Syekh tadi dah sebut. Nah, kita ada tarekah, kita ada cara, kita ada adabnya. Mengikut bagaimana pelaturan. Maka dengan itu, perjalanan itu lancar. Begitu kalau kita mengaji, walaupun sedikit masa kita mengaji, sebentar masa kita mengaji dengan guru, tapi kerana kita ikut aturan guru, keberkatan luar biasa je lah. Kadang-kadang kita mengaji tu lama, tapi cara ikut ajaran guru kita tak ikut. Sebab kita tidak berkat. Itulah dalam kita duduk dalam jemaah apa-apa saja pun, itulah ini sebagai nasihat dan sebagai talqirah. Mengingatkan kerana Allah berfirman wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wahai Muhammad, kamu mengingatkan, peringatkan, kerana memberi peringatan itu memberi manfaat kepada semua orang mukmin. Kerana manusia kita ni terkadang sifatnya lupa, terkadangnya lalai, terkadangnya galik, berhajat kepada orang lain tolong menjaga, menggerak, membangunkan. Itulah dalam Islam kita. Jadi sama, yang ni ambil tugas bagi yang penjaga, yang ni ambil tugas bagi yang mengajar, yang ni ambil tugas bagi yang mengatur, yang ni ambil tugas bagi yang tadbir. Semuanya itu Islam mengajarkan kita. Jadi alhamdulillah, segala-gala bila kita ikut pelaturan, semoga selamat kita dunia dan akhirat. Termasuk dalam umumnya, atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dalam pendek doa yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah sangat puji kepada orang yang berdoa dengan doa itu walaupun nampaknya pendek. Alhamdulillah, bapa orang nak nampak terbaik. ในกิจกรรมงานดะวะห์เนี่ยคือว่าเราได้อยู่ในองค์กรหรือในกิจกรรมการทำกิจกรรมที่ดีนั้นต้องมีระบบและมีระเบียบในเมื่อเราได้ทำพยานที่แล้วไปเมื่อกี้ท่านมรณาได้แนะนำระเบียบต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้งานดะวะห์ของเราจะเดินรุ่งหน้าเป็นไปตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการเมื่อมีองค์กรขึ้นมาก็ย่อมมีอิหม่ามหรือมีผู้นำอิหม่ามเนี่ยมาจากรากศัพท์ของภาษาอาหรับที่ว่าอุมก็คือความเป็นแม่ความเป็นแม่ก็คือผู้ได้รับการปฏิบัติตามซึ่งจะต้องมีมะมูมก็คือผู้ตามถ้าเราไปที่มักกะฮ์เราจะเห็นอิหม่ามที่ละหมาดมีเพียงแค่คนเดียวแต่มะมูมนี่ที่ตามหลังท่านเป็นล้านหน้าที่หลักของมะมูมทุกคนก็คือต้องปฏิบัติตามอิหม่ามในทุกอิริยาบถที่อิหม่ามได้นำไว้โดยมีข้อแม้ตราบใดที่อิหม่ามนั้นนำเขาไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องตามหลักของอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อไรก็ตามที่อิหม่ามทำผิดหน้าที่ของมะมูมก็ไม่ใช่ให้อยู่เฉยต้องตักเตือนอิหม่ามด้วยวิธีการที่นิ่มนวลที่ดีที่สุดซึ่งนั่นก็คือการกล่าวของอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาละหมาดละสี่ละอัตครบแล้วแต่อิหม่ามดันลืมลุกขึ้นมาละหมาดอักอที่ห้าหน้าที่มะมูมก็ต้องกล่าวว่าสุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อกล่าวสุบฮานะฮูวะตะอาลาปรากฏว่าอิหม่ามไม่ได้ยินหรืออิหม่ามยินแต่ก็ยังดื้อยังอยากจะละสวดมาต่อรากาที่ห้าอยู่นั่นแหละมะมุนจะทำยังไงดีหน้าที่ของมะมุนก็ไม่ใช่ยังมีสิทธิ์จะแยกตัวออกจากอิหม่ามท่านนั้นหน้าที่ของมะมุนยังต้องไปคุ้มเป็นมะมุนอยู่นั่นก็ต้องนั่งรออิหม่ามถึงแม้ไม่อิหม่ามไม่ฟังคำแนะนำจากเราต่างการรอของมะมุนก็ยังถือว่าเป็นมะมุนอยู่นั่นแหละจนกว่าอิหม่ามจะละหมาดรากาที่ห้าให้สมบูรณ์เราก็สยดซาลีถ้าอิหม่ามไม่สยดหรือถ้าอิหม่ามสยดซาบีเราก็สยดซาบีตามไปด้วยนั่นคือหน้าที่ของมะมูมที่ดีต้องปฏิบัติตามอิหม่ามทุกเรียบทที่อิหม่ามได้นำเราไว้และอีกหน้าที่หนึ่งของมะมูมที่ไม่พึงมีนั่นก็คือแข่งกับอิหม่ามอิหม่ามได้รอกก็แต่มะมูมรอกก็ไปแล้วอิหม่ามยังไม่เลยหน้าเขาเลยหน้าขึ้นมาแล้วนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงเป็นหัวในเรื่องนี้มากท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าไม่กลัวหรือคนหนึ่งคนใดจะพูดท่านที่เขาได้ถูกฟื้นในวันเทียมะโดยหน้าของเขาได้ถูกเปลี่ยนจากหน้ามนุษย์กลายเป็นหน้าลาใครละเขาเหล่านั้นก็คือคนที่เงยหน้าขึ้นมาก่อนอิหม่ามผู้จะหยุดหรือเขาจะหยุดก่อนอิหม่ามเพราะฉะนั้นหน้าที่ของมะมูมที่ดีจะต้องปฏิบัติตามอิหม่าม
ไม่แยกตัวออกจากอิหมั่มโดยไม่จำเป็นจริงๆหรือไม่แข่งหน้านำหน้าอิหมั่มโดยที่ไม่ถึงเวลาที่สมควรสองประการนี้แหละที่ท่านบอกได้ขอกระชับพวกเราในกิจกรรมนั้นว่าเราต้องปฏิบัติตามเชื่อฟังผู้นำของเราอย่างถูกต้องตราบใดที่อิบผู้นำของเราได้ขอเราให้เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลAlhamdulillah. Jadi masa kita pun cukup sebagai ganti Maulana buat sementara dia pergi pada wudu kemudian cukup bagi kita sepada ini rasanya walaupun sedikit dalam perkataan semoga-moga Allah memberi barakah dan beri manfaat dan jadikan olahnya menjadikan ilmu yang manfaat dengan kepada itu saja ialah saja dan lain kali insyaAllah ta'ala kita bertemu lagi di tempat di majlis yang seperti ini dan di lain-lain insyaAllah.